Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Serong kanan. Gerak. Serong kiri. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Jalan di tempat. Gerak. Berhenti. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Maju. Jalan. Berhenti. Gerak. Balik kanan. Gerak. Langkah. Tegak. Maju. Jalan. Berhenti. Gerak. Tiga langkah ke depan. Jalan. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Tiga langkah ke kiri. Jalan. Tiga langkah ke kanan. Jalan.